benda gatal tak boleh nak garu. baru ni. Saya lagu dia tak layan sangat, tapi dia saya layan. Nak pergi toilet jap. Jadi hari ni we're gonna play this game called Try Not To Layan. I cannot like. Tak boleh. Ada isteri saya tak dalam ni? Ha? Kalau tak layan berdosa. Cintailah mana tidak berkias jalinnya lalu. Tak masuk chorus lagi kan? Tak boleh senyum eh? Danian. Kenangan kepian. Tak apalah, tak ada markah pun tak apa. Foto markah lah kan? Tak boleh, sedap lagu ni. Pergi toilet jap. I can. Kena layan. Lagu dia tak layan sangat, tapi dia saya layan. Saya nak lempang boleh tahu, Fir. Mending ada. Alah, tak settle komputer. Biasa juga lagu ni. Biasa, tak layan pun. I got no self-control. Lagu ni lagu wajib karaoke finale penutup lagu. Lagu Siri. Pasti ku genggam. Benda gatal tak boleh nak garu. Okay. Semakin. Tak boleh. Ni kawan I. Tengok intro dah tahu dah. Oh, sorry. Wrong group. Baru ni. Okey, ini zaman saya. Ah, tinggi kot pula. You memang sangat cute. So stop loving so cute. You buat saya bukan tak nak layan lagu ni. Tak ada girlfriend. So saya nak cakap cute kat siapa. She's so cute, she's so fly. Dengan muka you ala lay. Quarantine got me feeling like be damn. Bila boleh you jumpa. Oh, alamak, letak aku dah banyak kali. You memang sangat cute. So stop loving. You buat kuda ku lari gagah berani. Here they are money oh pagi apa pun kecil ini. Check me out yo. You need in the big cut. Pas layan. I don't know why. Ini dah. Malik Joe get it out the radio. Blast to your fat mama stereo. When your name is so you gotta keep it low. Balik ke? Saya terlayan. Empat darah duduk di satu suhu. Sikit lagi saya nak join. Masuk! Orang tahu aku boleh mengira. So sekarang ni kena menari ke tak boleh menari? Lantar korang! Jangan mudah terpengaruh.
kena pecah lah lagu ni. Hanya ilusi semata. Hampa darahku tapi so good. Duka menjerit si ketam lapar. Masuk, masuk lah. Faizah Tahir buat lagu tu best gila. Tapi saya tak boleh nak layan lagu tu. Biar dulu, nanti ada time saya layan. Mencipta fenomena di lebih 15 buah negara. Kini di Malaysia. All together now, Malaysia. Kami bawakan episod istimewa sempena ulang tahun ke-25 bersama bintang-bintang yang mencipta nama bersama anda pada 11 September. You have the talent. You are amazing performer. Keesokannya, persaingan sebenar bermula. Peserta manakah yang akan membawa pulang RM50,000? All Together Now Malaysia, 11 dan 12 September di Astro Riyadh dan Astro Go.